diri saya. Tapi menariknya album apa Wildan ni dia ada fasa-fasa dia. Yang album pertama betul. cerita berkaitan dengan ni, yang kedua macam ni, dan yang ketiga dan seterusnya malah merangkumi semua. Ya, kita cuba sebaik mungkin, saya cuba nak sentuh masyarakat. Itu impian saya. Saya paling tidak kata semua lagu yang diorang dengar, ada satu dua lagu yang diorang boleh dengar dan diorang boleh rasa. Saya nak diorang dapat manfaat daripada apa yang saya buat. Sebab benda ni kadang-kadang kita tak tahu. Dalam banyak lagu ada juga lagu yang menyebabkan orang menangis bila dengar. Orang kembali kepada jalan kebenaran, dan juga ada orang nak menjadi orang yang lebih baik. Jadi kita ni cuba jadi inspire orang lah untuk berbuat baik dan kembali kepada jalan Allah, insyaAllah. Sebab kalau kita tengok ramai dan banyak penyanyi-penyanyi sekarang ni kan, nak menyanyi tu sebenarnya mudah, tapi nak jadi seorang penyanyi yang dapat sampaikan mesej tu dan orang terasa dengan apa yang lirik yang kita nak gambarkan tu, tu yang orang kata memerlukan. Ialah macam Abang Zaidi sendiri memang diberi ilham lirik, dapat buat lirik dengan mudah kan. Dia sebenarnya macam inilah, bila kita ikhlas. Saya belajar dalam kehidupan ni satu benda, dalam kehidupan ni bermula daripada yang saya kata saya kerja kapal ni, satu benda yang saya belajar, ikhlas. Bila kita ikhlas, Allah ajar kita macam-macam dan benda-benda yang tak pernah kita sangka. Sebenarnya ikhlas tu juga kita belajar banyak benda. Terutama saya bukanlah orang yang belajar sastra. Saya science stream. Jadi memang tak belajar sastra, tapi Allah takdirkan tiba-tiba jadi penulis lirik. Saya terkejut sebab saya bukan orang yang pandai tulis lirik. Tapi Allah nak kita boleh buat. Jadi dia datang ilham. Jadi bila kita ikhlas, dia banyak benda yang Allah ajar. Jadi di situ juga bila jadi seorang penyanyi, saya belajar satu benda yang paling menarik dalam hidup ni lah, bila kita ikhlas, dia mudah je. Dia bukan boleh dibuat-buat. Ikhlas ni pun bukan boleh dibuat-buat. Ikhlas ni adalah anugerah dan Allah bagi pada siapa yang dia pilih. Jadi bila kita ikhlas dalam jalan dia, ikhlas dalam perjuangan, maka Allah tunjukkan satu persatu, walaupun kadang-kadang tak terjangkau di akal. Benda-benda kadang-kadang kita sendiri yang mempunyai diri, kita fikir, wow, kenapa aku tapi kita jangan fikir kenapa aku ni tak ada siapa, aku ni bukan sesiapa pun. Especially masa album ni, album Setia ni, saya tak sangka album ni akan terpilih untuk AIM waktu tu. 5 album nasyid yang terbaik waktu tu, tak ada siapa yang, kawan-kawan sendiri tak, orang kata tak ada siapa-siapa pun yang sangka Wildan boleh top 5 untuk AIM album nasyid terbaik. Dan saya tersenyum sendiri dalam sebab dalam kita ni tak ramai yang menyokong pun, tapi ramai yang menyindir, ramai yang ni. Tapi kita teruskan apa yang kita rasa betul. Tapi sebenarnya bila dah sampai tahap tu, hasil karya kita sebenarnya dah semakin dihargai. Dan saya rasa waktu di buat pengumuman, saya senyum. Walau di announce, walau hanya sekadar mereka announce album nasyid yang terpilih, yang top 5 untuk album nasyid terbaik di IM, saya rasa satu penghargaan cukup besar. Jadi saya tak pernah terfikir. Tapi itulah fasa-fasanya bila kita ikhlas, macam Rizal cakap tadi, dia akan lahir. Allah akan takdirkan macam mana kita menyanyi, cara kita react. Termasuk saya berlakon. Saya tak terfikir tu, tapi rupanya bila kita ikhlas, ada benda yang kita tak terfikir pun. Bila kita tengok kat scene, aku tak terfikir pun benda ni berlaku. Sama juga menyanyi. Saya tak tahu yang saya boleh menyanyi, dan saya tak tahu pun. Kadang-kadang saya rasa rendah diri sangat. Saya pernah menangis dalam kereta bila saya dorang dengan Dakmi. Saya berdua dengan Dakmi, saya cakap, saya kalau secara jujurnya saya malu dengan kawan-kawan, sebab saya rasa saya tak bagus sangat, dan saya rasa malu berbanding dengan kawan-kawan lain. Saya rasa, tapi apa yang saya buat ni sebab saya rasa saya perlu buat, ni perjuangan, dan saya perlu teruskan. Jadi dan sebenarnya dakwah. Jadi saya tak perlu fikir, saya rasa rendah diri sebab saya tahu saya tak hebat orang lain. Tapi dalam masa yang sama, saya perlu berjuang. Saya berjuang dengan jalan saya. Jadi saya buat ni bukan untuk orang nilai, tapi biar Allah nilai. Dan pastinya apa je yang kita buat, macam yang nasyid memang kita nampaklah sebagai dakwah. Kadang-kadang kita menulis pun saya itu satu dakwah juga. Tapi pastinya benda tu kita nak sampai sesuatu yang baik. Dan dalam pengalaman yang agak panjang juga, pastinya ada cerita-cerita dan kisah yang agak sedih dan sebab nak dikongsikan dengan kita. Betul. Antara yang paling menyebabkan saya rasa sebab dan terduduk sekejap, bukan terduduk lama juga, apabila album Besar Baling lagi baru nak keluar, saya jatuh sakit. Saya jatuh sakit yang teruk, dan
waktu tu memang saya dah rancang untuk promosi semua. Album baru lancar pun. Maksudnya album yang album saya balik lagi. Kami lancar ketiga. Dan yang ni Aidar Warner Music. Nasyid.com. Hebat dia punya edaran dia. Jadi waktu tu saya dah rancang semua sebab untuk dalam bil dan kebanyakannya memang kebanyakan saya mastermind untuk dari segi promosi, untuk show semua. Tapi bila saya sakit jadi semua jadi terhenti. Dan sakit yang agak mencapai saya tak mampu nak buat apa-apa. Alhamdulillah, tapi Allah masih bagi kekuatan jiwa. Walaupun fizikalnya sakit, tetapi jiwanya Allah bagi masih lagi kuat. Dan hingga sekarang pun masih lagi, tapi Alhamdulillah dalam sakit itulah saya bangkit dan saya terus berlari. Saya tahu itu semua Allah nak uji sejauh mana saya ikhlas dalam perjuangan ini. Maka kesakitan yang saya lalui ini bukanlah penghalang untuk saya terus berlari. Dan sebagai seorang pejuang, kekuatan lagi kan? Ya, seorang pejuang tu dia tak boleh berhenti berlari. Sekalipun dia jatuh berkali-kali, tapi luka tu semua adalah merupakan sebagai satu asbab untuk jadikan penguat untuk lagi kuat berjuang. Dia seolah macam treatment lagi betul. Untuk lagi kadang-kadang terfikir bila tak ada ujian, tak ada apa-apa. Kita selalu selesa. Macam selalu selesa pula, tak ada apa-apa. Tapi sampai kadang-kadang terfikir, apa lagi the next ujian aku. Dia bukan satu lagi menakutkan. Bukanlah kata-kata kita seronok diuji, tetapi kita rasa kita dah ready. Dia dah lalu, kita dah bersedia. Kita tak terkejut pun. Kadang-kadang ujian pun bukan yang kadang tak masuk akal pun. Kalau ikut orang lain kan tak mampu. Saya serius saya cakap, ujian yang saya lalui ni kadang-kadang memang tak masuk akal dan kadang-kadang tak mampu kalau orang-orang biasa melalui. Tapi Alhamdulillah Allah bagi kekuatan ni. Kadang-kadang tahu di mana kekuatan datang, di mana kesabaran tu datang. Tapi Alhamdulillah. Tapi saya banyak belajar. Antaranya benda yang saya belajar adalah memaafkan. Memaafkan itulah kekuatan sebenarnya. Kunci dia kan? Kunci dia. Bila kita maafkan, kita tak berdendam. Jadi kita boleh terus berlari. Saya tak fikir langsung pasal apa yang orang dah buat pada saya. Saya tahu. Jangka masa tu lama tak masa tak sihat tu? Lama. Saya tempoh berehat saya dekat 2 tahun. Oh, lama. Dekat 2 tahun saya berehat. Jadi 11 album tu keluar, saya terpaksa berehat. Semua aktiviti saya terpaksa saya tangguhkan semua. And then lepas hampir pulih pun saya terpaksa buat balik macam dia baru belajar menyanyi je. Kita tenaga banyak sebab dah terlalu lama rehat. Banyak rehat. Jadi banyak benda yang saya terpaksa bermula daripada bawah. It's not that easy, tetapi itulah cabaran. Tapi itulah sebenarnya kekuatan. Dan sebab itulah hasilnya Munajat Seorang Perindu yang single saya, single solo saya. Sebab itu penceritakan semua. Pencerita sepanjang selepas apa yang berlaku tu. Sepanjang jadi anak seni ni. Ada satu rangka, walau dihempas gelora, halaman sujudku mekar. Jadi walaupun diuji, kita akan terus. Kita tak pernah menghentikan kita untuk tunduk dan sujud pada Allah. Sebab itu semua Allah ada hadiah. Tapi sebagai hamba-Nya, kita perlu rasa bersyukur dan perlu rasa mintalah pada Dia. Dan itu antara asbab juga bila kita diuji, biasanya kita lebih cepat banyak untuk mengingati Allah. Bila kita diberikan kemewahan ataupun kita lupa. Lalai. Jadi itulah tanda kasih Allah pada kita. Betul. Dan pastinya ujian tu dapat menghapuskan dosa-dosa kita juga yang lalu. Dan itulah kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kepada anda terus setia bersama kami dalam kongsi cerita. Kita nak tahu juga mungkin ada pesanan ataupun sesuatu yang nak diberikan kepada anda penonton, Abang Zadi yang banyak pengalaman sebagai penyanyi, pelakon, pengacara. Kita nak tahu lepas ni. Kita jumpa selepas ni insya-Allah bersama saya Rizal Ismail dalam kongsi cerita. Kita buat original, pure. Yang penting halal. Halalan thayyiban, halal dan lagi baik untuk diri kita. Di Granology, Juice My Heart. Dapatkan di pasaran. Bersama saya Rizal Ismail dalam kongsi cerita, rancangan yang dibawakan oleh Juice My Heart. Jus yang memberikan kesegaran, dapat melancarkan darah kita dan mengurangkan kadar kolesterol, dan juga perjuangan abang dari dulu sampai sekarang. Pastinya ada nasihat atau kata-kata yang bermakna untuk hati-hati baru ataupun masyarakat yang mendengarkan kita sekarang. Okeylah, saya tak kata nasihat lah, tapi saya lebih suka berkongsi. Nasihat, nak nasihat pun rasa saya pun tak baik sangat kan. Tapi apa pun satulah benda, bila kita ni terpilih dalam perjuangan, berarti memang kita terpilih di antara banyak bintang. Tapi tak semua bintang yang berkelip. Tapi artinya kita ni antara bintang yang berkelip Allah pilih. Tak kisahlah
siapapun kita, siapapun orang pandang kita, tapi bila terpilih itu berarti kita kena buat yang terbaik. It means that bukan main-main. Jadi bila adik-adik kita ni yang baru nak muncul ataupun dah ada berada di industri, bila berada dalam industri ni, pastikan anda perlu polish diri untuk jadi seorang mukmin yang baik. Sebab itu wajib. Sebab kita ni sebagai da'i, dia bukan, kita bukan chameleon ya. Bila berada di atas pentas kita jadi macam malaikat, tapi di bawah pentas kita jadi orang lain. And then bila kita ni berubah-ubah. Kadang-kadang watak ni berlakon tak apa. Berlakon tak apa lah kan. Berlakon hanya watak dalam itu TV memang je. cerita, Itu memang cerita. Tapi nak bila bagi di luar, pelajaran. sebagai seorang da'i ni dia kena ada attitude dia sendiri. Artinya dia kena Istiqomah, kan? kita tak sempurna. Tapi kita cuba sentiasa perbaiki dan cuba tutup kelemahan kita di pandangan orang lain. Betul. Itu wajib. Bukan kita saja selalu orang kata itu dia aku. Aku perlu jujur. Just me, I want to, kita nak jadi hipokrit. Silap. Bukan pasal hipokrit, tapi kita kena tutup kelemahan kita agar jangan kelemahan kita ni menjadi ikutan pada orang lain, tetapi adalah lebih baik kita jadikan kebaikan-kebaikan kita buat bukan untuk kita riak, tapi untuk didik diri kita juga dan bagi juga contoh. untuk contoh yang terbaik. Betul. Di kalangan orang sekeliling kita, especially orang-orang rapat dengan kita, ahli keluarga kita. Dan memang kita takkan mampu jadi orang yang sempurna, tetapi kita minta Allah menyempurnakan diri kita dan setiap yang kita lakukan. Jadi dengan adanya niat kita untuk menjadi lebih baik, dia automatically dia macam aura atau Rizal. Betul. Bila kita niat sesuatu yang baik, dia akan jadi satu benda macam motivate dalam diri dan dia akan datang orang-orang yang baik juga. Betul. Dia itulah bila kita ikhlas, dah rasa kan abang Zali sendiri rasa dia datang, kita tak tahu. Kadang-kadang orang yang kita tak kenal pun tak sangka. Kadang-kadang orang tak fikir. Orang akan layan kita dengan baik, orang dekati kita dengan baik, tapi pastinya ada ujian yang luar biasa. Betul. Luar biasa. Bersedih lah. Ujian luar biasa, orang tiba-tiba marah kita, orang konon kita tu normal. Tetapi Allah balas balik, Allah bilas balik dengan orang-orang yang sayang kita, orang berkasih dengan kita, orang yang baik sayang kita. Kadang kita tak kenal pun. Kan? Tapi itulah keindahan bila kita kan letakkan diri sebagai seorang da'i, pejuang ni, sebab dia pelbagai pengalaman. Betul. yang Allah akan berikan pada kita, dan jangan sesekali kita give up. Bila kita buat satu tu, sebagai contoh, bila jadi album, kita buat single tak berjaya, berjayanya atau tidaknya bukanlah ukur kita yang jadi pengukur dia. Tapi jaya tak jayanya kita serah pada Allah. Kerja kita dah buat, usaha, kita buat. Tapi masa nak buat tu pastikan yang terbaik. Betul. Artinya bukan sambil lewa. Itu di situ saya kata, bila jadi seorang pejuang ni, dia kena pastikan apa yang dia buat tu terbaik. Dia katakan nak buat album, pastikan liriknya bagus, lagunya bagus, komposisi muziknya bagus, dan productionnya bagus. Itu wajib. Sebab kita nak pastikan benda yang sampai ke orang yang terbaik. Yang terbaik. Macam kita nak masak, kita nak serve orang, of course kita nak masak yang terbaik. Kita pakai bahan-bahan yang segar. Dia tak ada pakai lebih kurang. Betul. Bila kita masak apa yang kita suka, apa yang kita masak, apa yang kita rasa sedap, yes, kan? apa yang kita Kan rasa sedap. Tapi terpulang lah orang yang makan. Kadang-kadang orang tu memang dia suka pedas, ada suka masam, ada suka manis. Jadi kita tak boleh expect semua orang boleh terima, tapi dalam masa yang sama ada yang akan terima. Jadi begitulah cara dakwah kita ataupun apa yang kita buat. Kita buat yang terbaik. Kita bagi yang lirik yang terbaik, lagu yang terbaik. Insya-Allah, andai kita mati sekalipun atau kita tak ada sekalipun, karya kita akan dihargai. Sebab itulah yang akan jadi peninggalan kita dalam perjuangan ni. Jadi titik tolak kita dalam perjuangan ni, jangan harapkan pujian. Kadang-kadang kritikan tu adalah sesuatu yang membina. Kadang-kadang apa yang kadang-kadang tak nampak sekarang, dia akan nampak akan datang. Betul. Jadi teruskan berjuang dan pastikan anda bila terpilih menjadi seorang da'i, pastikan cuba melengkapkan diri anda sebagai seorang da'i dalam apa jua, termasuklah ilmunya, akhlaknya, terutama akhlak lah. Yang kita nampak kadang-kadang bila kita keluar daripada pentas atau lari daripada pentas, lain. Jadi akhlak tu kadang-kadang lagi teruk daripada orang biasa. Jadi rugi. Betul. Rugi, dan itu macam tak kena. Jangan kita biarkan diri kita jadi bahan fitnah. Sebab kita dah elok-elok nyanyi dengan lirik yang baik semua dah okey dah. Tapi bila satu sebab kita jadi benda lain aja, kenapa luar daripada apa yang kita dah buat. Kita bukanlah hipokrit, tidak. Tapi kita perlu tahu, once Allah dah pilih kita, jadi itu tanggungjawab kita. Betul. Untuk jadikan diri kita baik. Sebab Allah tak akan pilih kita dengan sia-sia. Betul Rizal? Betul. Artinya Allah pilih kita by purpose.
Mesti ada sebab. Ada sebab antara ramai-ramai kenapa kita terpilih. Jadi bila kita terpilih, laksanakanlah yang terbaik. Dan mudah-mudahan kebaikan yang kita lakukan jadi asbab untuk orang lain jadi baik, dan kita, masyarakat kita jadi baik. Itu saja. Okey, dan pastinya apa yang kita usahakan tu akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala hingga ke akhirat nanti, dan saya yakin akan menjadi saham lah yang berterusan insya-Allah. Dan apa yang saya dapat simpulkan dan pegang kata-kata daripada Abang Rustam, Abang Zaidi Rustam sendiri, yakin, istiqamah, ikhlas, pastinya ada pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Adalah dia punya orang kata ganjaran ataupun pertolongan Allah yang tak disangka-sangka. Betul. Itu yang kita nak, pertolongan yang tidak disangka-sangka. Tapi kita perlulah menjaga setiap tutur kata, akhlak sebagaimana yang Abang Zaidi dah pesan tadi. Dan untuk akhirnya kita nak ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak sudi meluangkan masa bersama kita untuk kongsi cerita hari ini. Terima kasih juga kepada Rizal yang sudi menjemput saya berada di sini untuk sama-sama berkongsi cerita sebenarnya. Saya minta maaf kalau saya andai apa yang saya ceritakan kadang-kadang orang kata macam poyo semua, tapi tidak. Apa yang saya ceritakan ni adalah merupakan apa yang saya lalui, dan juga daripada isi saya sendiri. Terima kasih juga kepada saya lagi kepada Rizal. Jangan jemu kalau ada program boleh jumpa lagi insya-Allah. Pastinya. Semoga yang akan di-list nanti lah. Dan semoga apa yang kita lakukan ini akan diterima Allah dan jadikan kita jadi insan yang lebih baik, dan juga menjadikan orang sekeliling kita menjadi lebih baik insya-Allah. Mudah-mudahan. Dan akhir ni saya nak tinggalkan anda dengan satu kata-kata daripada Imam Al-Ghazali. Untuk mendapatkan apa yang kita suka, kamu perlu bersabar untuk meninggalkan apa yang kamu benci. InsyaAllah pastinya kita akan dapat apa yang kita suka tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bantuan yang akan diberikan. InsyaAllah berjumpa lagi di lain pertemuan bersama saya Rizal Ismail dalam kongsi cerita, rancangan yang ditaja oleh Jus My Heart, jus yang dapat memberikan kesegaran, mengurangkan kadar kolesterol dalam badan anda, dan juga dapat melancarkan darah. InsyaAllah. Bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.